Allahumma, wahai Tuhan, ilaikal mustaka, kepada engkau lah kami mengadu hal, wabikal musta'an, kepada engkau lah kami memohon pertolongan, wa alaikat tuklan, kepada engkau lah kami bertawakal, wala hawla wala quwata illa billahil alil azim. Tidak ada kekuatan melainkan kekuatan engkau yang maha hebat. Amma ba'd. Siri yang kedua, haji tamattu'. Dan ini hari ini tiga kali kerusuh haji. Pagi tadi di sekolah menengah Fatimah Hashim daripada pukul 8 sampai pukul 12.30, termasuk teori dan praktikal. Pukul 11 tu matahari dah panas, panas terik. Tapi oleh kerana nak belajar musim haji, musim haji lagi panas. Tahun lepas 51 darjah, tahun sebelumnya 54 darjah semasa berada di Mina, 52 darjah, 54. Jadi setakat tadi baru 34 tu, belum lagi, belum betul-betul cuaca di Mekah. Apabila kita berada 9 hari di Madinah, kebanyakan package dia buat 9 hari supaya cukup jemaah dapat sembahyang solat berjemaah 40 waktu. Jadi setelah hari ke-9, kita bertolak untuk pergi ke Miqat. Oleh kerana kita datang daripada Madinah, maka Miqat kita ialah Zi Al-Hulaifah. Zi Al-Hulaifah ini ada 4 nama. Dia dikenali dengan Zi Al-Hulaifah, dia dikenali dengan Bir Ali, dia dikenali dengan Masjid Miqat, dia juga dikenali dengan Masjid Ash-Shajarah, Masjid Banyak Pokok. Adapun Qarnul Manazil adalah Miqat untuk orang-orang yang datang daripada Asia Tenggara, Filipina, Thailand, Brunei, Singapura, Malaysia, Indonesia. Satu jam sahaja lagi nak sampai ke mana? Ke Jeddah. Pada ketika itu kita akan melepasi Miqat yang diberi nama Qarnul Manazil. Adapun bagi penduduk daripada Iraq, daripada Syria, daripada Jordan, daripada Mesir, Miqat mereka ialah Al-Juhfah. Adapun penduduk daripada Yaman, daripada negeri Yaman yang sedang bergolak sekarang, Miqat dia ialah melalui Yalamlam. Oleh kerana kita daripada Madinah, kita dah pakai kain ihram di hotel di Madinah. Inilah dua model yang ustaz bawa. Satu lelaki, kain ihram ke atas, kain atas, kain bawah. Sebagai simbolik, inilah dua helai kain yang akan kita bawa apabila kita mati. Kalau orang tanya, ustaz kenapa kita pakai kain tak berjahit? Kalau pakai berjahit, nescaya berbagai-bagai. Pada ketika itulah orang yang kaya dengan corak jahitannya, orang Tan Sri, Datuk Sri dan sebagainya, Datin Sri, lain-lain dia punya corak dia. Jadi apabila pakai kata tak berjahit, semua sama pakaian, dua helai yang tidak berjahit. Inilah dua helai yang akan kita bawa nanti. Dan dalam keadaan kita wukuf di Padang Arafah dengan pakaian serba putih, dua helai yang tidak berjahit, sama sahaja tanpa mengira pangkat dan darjat. Di sisi Allah, yang paling mulia ialah orang yang paling bertakwa kepadanya. Adapun wanita, muka wanita, muka kena buka. Kemudian pergelangan tangan, kaki kena pakai stocking. Yang lelaki, selipar dalam ihram. Ada dua syarat. Pertama, nampak jari jemari depan. Yang kedua, nampak tumit. Jadi selipar Jepun yang terbaik sekali. Walaupun ustaz cakap begitu, ada pula tanya, ustaz kasut boleh ustaz? Kasut. Padahal dah cakap tu nampak jari jemari depan, nampak tumit. Dia boleh tanya lagi kasut. Ustaz kata boleh. Boleh. Awak bawa kasut awak tu, awak bawa sekali kapok kepada ustaz. Ustaz berpotong depan, potong belakang. Dah nampak tumit, nampak dia punya jari jemari. Macam-macam soalan. Padahal dah cakap terang tu.
Sebab itu kita dalam bab haji ni kita kena ulang banyak sikit, banyak sikit. Kita jangan sangka bahawa sekali cakap semua orang faham, tak. Kadang-kadang 10 kali cakap kita dah cakap dah, bahu kiri, bahu kiri tutup, tak faham-faham. Duk main begitu, kiri ke kanan, kiri ke kanan. Ustaz makna cakap itu kiri ke kanan, terlupa. Jadi senang je kita buat teori. Kita buat teori macam mana? Yang bahu sebelah Kaabah tutup. Malu nak tunjuk bahu kepada Kaabah. Ha? Bahu yang kena congkel ni, yang kena cocok ni, malu nak tunjuk Kaabah. Jadi yang sebelah Kaabah tutup, yang sebelah kanan buka. Ha, jadi mudah. Teori itu mudah untuk kita ingat nanti. Oh, ustaz kata itu yang sebelah Kaabah tutup, yang sebelah kanan terbuka. Itu dipanggil al-ittiba'. Ada ulama kata tiga pusingan pertama sahaja sunat, ada ulama kata tujuh-tujuh sunat. Jadi tak ada masalah. Sementara kita tawaf, beril-ittiba'lah tujuh-tujuh pusingan pun tidak ada masalah. Wanita, pergelangan tangan kena buka, kaki kena pakai stocking. Kita pun bergerak pergi ke Zil Hulaifah. Nak kenal masjid Zil Hulaifah ni, dia ada tangga naik ke atas, ha? Menarik dia ke atas menara dia tu, ada tangga naik. Dan kita kena ingat, di tepi masjid ini adalah sempadan Haddul Haram, hak sempadan tanah haram. Jadi sesiapa yang berniat di Bir Ali, dia kena berniat dalam bas. Jangan tunggu bas bergerak dulu baru dia berniat, takut nanti dah melepasi sempadan tanah haram. Jadi tunggu dulu dalam bas, sebelum bas bergerak berniat dulu, berniat dulu baru bas bergerak. Sebab sempadan tu betul-betul berada di tepi masjid. Oleh kerana kita nak buat haji tamattu', kita nak masuk Mekah daripada Madinah melalui Miqat Zil Hulaifah, kita kena niat umrah. Kita niat umrah. Ini masjid Asy-Syajarah, masjid banyak pokok. Pokok pun pokok tamar je, bukannya pokok bunga comel lah. Tak, pokok tamar saja. Inilah dalam masjidnya. Ha, masuk dalam masjid, tahiyatul masjid dua rekaat, kemudian selepas itu solat sunat ihram dua rekaat. Ikut ustaz niat solat sunat ihram, usalli sunnatal ihram rakaataini lillahi ta'ala. Sahaja aku buat umrah dan berihram dengannya kerana Allah Ta'ala. Jadi kita pun pergi kepada bas. Inilah bas yang telah menunggu untuk nak bawa kita. Driver-driver basnya terdiri daripada orang Afrika, terdiri daripada orang Turki, terdiri daripada orang Mesir, Arab Mesir, yang ni terdiri daripada Jawa, yang ni Jawa ni, Jawa Kampung Melayu. Ya, Haji Rahman bawa teksi ni, Haji Rahman Kampung Melayu sekarang. Kalau kena driver bas daripada Mesir ni, pening kepala mutawih. Ha, selalu pening kepala. Dia bawa bas sedikit, hajjam mabrur insyaAllah. Bawa lagi 100 meter lagi, hajjam mabrur insyaAllah. Mak Haji duduk kat sebelah tu, dia kata, Allah ustaz, bagusnya, baiknya. Sikit-sikit doa, sikit-sikit doa. Rupanya doa ada makna. Sekejap lagi, karung kasut keluar. Karung yang kita buat tak kasut tu, keluar. Minta tolong kutip baksis. minta kutip duit. Dia pandai. Kadang-kadang ekong dia mati kan. Ha, dia matikan ekong. Tak kutip duit, ekong tak buka. Tak dapat tidak collect jugalah, bagi kepada dia duit. Pernah berlaku, dia minta duit baksis, jemaah tak nak kasih. Dia pun berhenti kat restoran. Dah satu jam berhenti, jemaah kata, ha, ni dah ready dah, jom kita pergi ke Madinah. Dia tak nak pergi Madinah. Dia merajuk tak nak pergi pasal orang tak bagi duit kepada dia, tak collect duit. Kebetulan dalam jemaah, dalam bas tu ada seorang jemaah daripada Kelantan, driver bas transnasional. Jadi driver bas pun duduk tempat driver,
start enjin, tutup pintu, boom, pergi ke Madinah. Tinggal dia dekat restoran, padam muka dia. Tak susah nak pergi Madinah, semua bas nak pergi ke Madinah, ikut je lah salah satu tu, sampailah ke Madinah. Ini bak driver minta baksis, padahal ada kat tulis kat situ, jangan bagi baksis, jangan bagi baksis. Tapi driver ni nak duit, dia dah dapat gaji, tapi dia nak duit lebih. Itulah caranya dia minta dengan jemaah. Di dalam perjalanan, apabila kita berniat sahaja, kita dah disunatkan bertalbiah, ikut ustaz talbiah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mul la syarika lak. Sekali lagi kuat-kuat sedikit, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mul la syarika lak. Sunat talbiah ini sehingga sampai ke Kaabah, nampak Kaabah, barulah habis sunatnya kita baca doa nampak Kaabah. Apa makna labbaik Allahumma labbaik, ya wahai Tuhan kami datang, kami datang. Rupa-rupanya sesiapa yang pakai ihram umrah ataupun ihram haji, dia telah menyahut seruan Nabi Ibrahim alaihimussalatu wassalam. Jadi kita pun dalam keadaan pakai kain ihram, wahai Tuhan kami datang, kami datang, ya wahai Tuhan tidak ada sekutu bagimu, innal hamda segala pujian, wan ni'mata segala kenikmatan, lakawal mul bagi kamulah segala kerajaan, la syarikalak tidak ada sekutu bagimu. Hebat. Sebab itu kalau orang yang menghayati talbiah ini, dia akan menangis sambil dia bertalbiah itu, kerana dia rasa syukur sangat-sangat dia telah pun dijemput menjadi tetamu Allah Subhanahu wa taala. Kan mula-mula lagi ustaz dah cakap, siapa yang dapat pergi haji, siapa yang dapat panggilan haji, dia adalah tetamu Allah. Kalau tetamu agung baru VIP, maknanya tetamu Allah berapa wi tu. Jadi kita adalah tetamu yang paling mulia sekali, lebih daripada manusia yang berpangkat tinggi, sultan, raja, lebih lagi sebab kita menjadi tetamu Allah Subhanahu wa taala. Cuba tengok gambar itu, apa komen jemaah terhadap gambar ini. Rupa-rupanya pelukis gambar ini, dia tidak pergi kerusuh umrah, tak pergi kerusuh haji, sehingga dia lukis gambar ini pakai kain ihram terbalik. Itu yang ustaz kata tadi tu, yang sebelah kiri kena tutup, yang sebelah kanan buka, kiri tutup, buka kanan. Dia pergi buka sebelah kiri, tutup sebelah kanan, terbalik. Orang suruh pergi kerusuh umrah tak nak pergi, dah lukis salah. Kalau tengok daripada gambar ini, lama sangat beratur dekat immigration sampai tertidur. Kalau ikut gambar ini, yang depan ni kata cuba tengok tu, dia duduk tengah main WhatsApp. Bila dia nak cop pasport kita, 10 minit seorang, tak selesai lagi. Semua itu berlaku kalau kita pergi umrah, kita akan hadapi. Cop satu pasport 10 minit. Kapal terbang turun 5 minit sebuah. 400 setengah bawa, dia cop pasport 10 minit seorang. Apa tak jamnya? Patutnya dia datang kat KLIA, dia tengok macam mana immigration Malaysia uruskan sebuah kapal terbang 450, tak sampai setengah jam. Yang guna pasport lain, yang guna barcode lain,
Apabila kita berniat sahaja umrah, berniat ihram sahaja, bermakna bermulalah pantalaran di dalam ihram. Terdapat 13 pantalaran. Pertama, tidak boleh mencabut sebarang bulu. Kalau cabut sebarang bulu, satu bulu cabut, sup satu, secupak berah. 3 rial hingga 5 rial. Berah mahal sikit 5 rial lah. 2 bulu, 2 cupak berah. 3 bulu ke atas, ada 2 pilihan. Sama ada nak bayar 60 rial ataupun seekor kambing. Tidak boleh melakukan mukaddimah jima. Yang bawa isteri tak boleh lagi nak kucuk-kucuk isteri, nak raba-raba isteri, sentuh tanpa berlapik. Kalau buat juga kerja macam tu, dam dia seekor kambing. Yang ketiga, tidak boleh melakukan jima di dalam ihram. Kalau buat juga jima, dam dia seekor unta. Berapa? 2,500 hingga 5,000 seekor. Baik, tahan sekejap duit 5,000, buat pergi umrah sekali lagi tahun depan. Tidak boleh memakai minyak wangi sebelum niat. Nak pakai berapa jenis minyak wangi, sila. 1,000 bunga sebelah sini, 2,000 bunga sebelah sini, malaikat subuh, Sultan Brunei, Kasturi Amirah, 5 jenis. Pakai minyak wangi pada tubuh dia, tak apa, lantak kamu lah. Tapi apabila dah pakai kain ihram, dah berniat ihram, pakai minyak wangi, kena dam. Tidak boleh memakai minyak rambut sebelum berniat. Nak pakai kotin, pakailah. Nak pakai minyak zaitun, pakailah. Nak belah tepi, nak belah tengah, nak belah belakang, silakan. Tapi apabila dah berniat, pakai minyak rambut je, kena dam. Tidak boleh memburu. Siapa memburu rusa, dam dia seekor lembu. Siapa memburu kijang, dam dia seekor kambing. Siapa memburu arnak, kambing. Tidak boleh mencabut pokok di tanah haram. Siapa cabut pokok tamar ajwa' besar di tanah haram, dam dia seekor lembu. Anak pokok tamar, dam seekor kambing. Pokok bunga, dam seekor kambing. Tidak boleh berkahwin. Tidak boleh menjadi wali untuk nikahkan anak perempuannya. Tidak boleh menerima wakil nikah. Tidak boleh memakai pakaian berjahit bagi lelaki. Pakai baju macam ni tak boleh. Nak pakai seluar tak boleh. Nak pakai stocking tak boleh. Yang selalu berlakunya apa? Seluar dalam. Inilah masalah betul. Kita dah cakap daripada Madinah lagi dah cakap, Pak Haji buka seluar dalam, buka. Dia kata tak apa ustaz, tak apa. Nanti di Bir Ali kita buka. Sampai di Bir Ali, orang naik tahiyatul masjid, dia pun tahiyatul masjid juga. Orang sembahyang sunat ihram, dia pun sunat ihram juga. Orang berniat, dia pun berniat juga. Sampai di Mekah, orang tawaf, dia pun tawaf. Orang sa'i, dia pun sa'i. Orang tahluk, dia pun tahluk. Sampai dekat hotel, buka kain ihram nak tukar baju comel, nak tukar seluar. Member nampak, pakai seluar dalam. Dah tak boleh buat apa-apa lagi dah. Dam seekor kambing. Sehingga ada joke, ada seorang jemaah dia sedang tawaf di Kaabah. Tiba-tiba Afrika pergi pijak kain ihram dia. Apabila Afrika pergi pijak kain ihram, dia pun bergerak ke depan, kain ihram pun tercabut. Tercabut dia pun, dia kata nasib baik pakai seluar dalam. Nasib baik apa? Dah dam seekor kambing. Allahu Akbar. Tidak boleh menutup kepala. Ni pakai kopiah tak boleh. Ingat Haji Rahman bawa kopiah Turki malam ni. Tak nampak pula kopiah Turki.
Kopiah Kazakhstan. Musim sejuk -40. Tapi hari tu kesian, takut Haji Rahman takut kuruh, kering ke sejuk -4. Tidak boleh memakai furgah bagi wanita. Tidak boleh memakai sarung tangan bagi wanita. Itulah pantalarang, 13 pantalarang di dalam ihram. Last sekali kuku. Kuku ni yang ambil kepik kuku pak, potong-potong gitu, jarang orang buat. Tapi yang selalu orang buat ni makan kuku. Sementara daripada Bir Ali nak sampai ke Mekah, dia main gigit kuku, tak, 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 habis dah sejari. Tak, tak, dua jari, tiga jari, sampai kat Mekah, empat jari. Dimakannya kuku. Tu pun dikira potong kuku. Walaupun dengan gigi. Jadi kalau satu batang, satu jari, secupak berah. Dua jari, dua cupak berah. Tiga jari ke atas, seekor kambing. Boleh faham ni pantalaran dalam ihram. Dah berjalan lebih kurang 140 km, dah penat. Jemaah pun bisik, ustaz nasi Yaman ada, nasi Yaman. Okey, berhenti sekejap makan nasi Yaman dengan sup unta. Oh, sedap. Dah makan, sambung perjalanan sampai di sempadan Tanah Haram. Dah sampai di sempadan Tanah Haram, ikut ustaz baca doa dia. Jik tuka mimbiladin ba'idah bizunubin kasirah wa a'malin sayyi'ah nas'aluka mas'alata al-muttarrina ilaika al-mushfikina min azabika antastakbilani bimahdi afwika jiduka min biladin ba'idah. Kami datang daripada negeri yang jauh, bizunubin kasirah, dengan dosa-dosa yang banyak, wa a'malin sayyi'ah, dan perbuatan jahat yang banyak. Nas'alukal mas'alatal muttarrina ilaika. Kami bermohon sebagaimana orang yang terdesak memohon kepadamu. Antastakbilani, supaya engkau menerima diriku ini, bimahdi afwika, dengan keampunan daripadamu. Jadi kita minta ampun dengan Allah dahulu sebelum masuk Tanah Haram, supaya kita tidak diuji di Tanah Haram. Sampai di hotel, bersabar pengurusan untuk menguruskan kunci. Dah dapat kunci, dah bawa naik beg, naik ke atas, dah pergi makan. 2 jam tunggu di lobi untuk pergi tawaf. Inilah kawasan tawaf. Kalau sekiranya kita datang awal, jemaah belum ramai lagi. Datang pertengahan, ramai sedikit. Dah kemuncak haji, ni orangnya. Kalau pergi umrah 45 minit tu kira dah lama, dah lama, lambat lah. Kira orang dah ramai. Kalau umrah 45 minit tawaf, kira dah lambat. Biasanya 25 minit, setengah jam je. Tapi kalau kena macam ni, 2 jam setengah belum habis lagi. Baru kita nampak toughnya untuk pergi haji ni. Bukan senang. Kita pergi umrah, kita rasa, oh mudah ustaz. Tak, musim haji tidak semudah itu. Okey, kita tawaf. Kat mana mula tawaf? Ni penjuru Hajarul Aswad duduk belakang tu. Ikut ustaz, niat sebelum tawaf. Allahumma inni uridu tawafa baitikal haram 7 aswatin tawafal umrati
fayassirhu li wa taqabbalhu minni lillahi ta'ala. Bismillah, Allahu akbar. Bismillah, Allahu akbar. Bismillah, Allahu akbar. Walillahil ham. Okey, mula pusingan pertama. Dah lepas penjuru Hajarul Aswad ni, kita pun bergerak pergi ke depan. Okey, ikut ustaz. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Wala hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa tiba'an li sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sampai di penjuru Yamani, iaitu penjuru sebelum penjuru Hajar Aswad, kita sunat istilam gitu. Istilam. Istilam saja, lamba saja, tak sunat kucuk, hanya istilam. Kemudian kita tukar doa ikut ustaz. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sampai di penjuru Hajar Aswad, bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Walillahil ham. Jadi pusingan pertama dah tamat, pusingan kedua, pusingan ketiga, pusingan keempat, pusingan kelima, pusingan keenam, pusingan ketujuh. Kita kena ingat pusingan ketujuh, mutawih kena lajak ke depan sedikit supaya jemaah yang di belakang betul-betul berakhir di penjuru Hajarul Aswad. Barulah keluar cari tempat untuk solat sunat tawaf. Kalau boleh di belakang makam Ibrahim, kalau boleh di belakang, di depan, di berhadapan dengan Multazam. Tapi di situlah tempat orang yang paling ramai. Jadi ulama kata kat mana-mana pun boleh. Sehingga siapa peringkat kalau dataran tu tak ada, nak semayang dekat Bukit Sofa pun boleh, tak ada masalah. Semayang sunat tawaf. Usalli sunnatat tawaf raka'ataini lillahi ta'ala. Lepas semayang sunat tawaf, kita berdoa kepada Allah, singgah sekejap untuk minum air zam-zam. Cuba cari air sikit. Ustaz nak tunjuk macam mana nak minum air zam-zam. Jadi apabila apabila sampai dekat air zam-zam, kita pun baca doa minum air zam-zam ikut ustaz. Allahumma inni
as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifa'an min kulli da'. Sekali lagi, Allahumma inni as'aluka imanan salah baca doa. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa as'aluka rizqan wasi'a wa as'aluka shifa'an min kulli da'. Apa makna tu ustaz? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Ya Allah, aku minta ilmu yang bermanfaat. Wa as'aluka rizqan wasi'a. Ya Allah, minta rezeki yang luas. Masya Allah, minum air zam-zam pun minta rezeki yang luas. Wa as'aluka shifa'an min kulli da', minta sembuh daripada segala penyakit. Jadi apabila dah baca doa, minum. Bismillahirrahmanirrahim, minum. Jadi kalau masa tu kita berdiri pun berdirilah. Sebab air zam-zam sunat minum berdiri. Minum berdiri sunat. Jangan pula kita ni mentang-mentang hari tu ada ikut bahasa Arab punya kelas. Tengok Pak Arab minum berdiri, ya Syekh, ijlis. Dia punya marah kepada Pak Arab suruh duduk. Rupanya dia tak habis belajar. Rasulullah kata minum air apa zam-zam ini sunat berdiri. Berdiri pun boleh, duduk pun boleh. Jadi di situ menunjukkan bahawa air zam-zam itu begitu halus molekulnya, tidak perlu ditapis. Air lain, di antara hikmah air lain, kenapa kita kena duduk masa minum? Sebab apabila kita duduk saja, penapis terbuka. Penapis dalam tubuh ini terbuka. Maka air itu akan ditapis dahulu sebelum masuk dalam buah pinggang. Barulah tak berlaku batu karang dan sebagainya. Sebab tu orang suka minum air berdiri ni mudah kena batu karang. Sebab masa dia berdiri, penapis tidak terbuka. Jadi sunnah kata duduk. Jadi duduk, air itu kena tapis dulu. Air milonya, teh tariknya apa semua ditapis dulu sebelum masuk dalam buah pinggang. Tapi air zam-zam molekulnya sudah halus, molekulnya memang airnya sudah bersih, sudah cantik, tidak perlu ditapis lagi. Sebab itu walaupun minum secara berdiri, dia menjadi sunat. Kerana musim haji orang ramai, nak duduk pun kadang-kadangnya tak ada tempat. Sudah tawaf, kita pun bergerak pergi ke mana? Pergi ke Bukit Safa. Tapi sebelum tu ustaz tunjuk dulu apa yang ada di dalam Kaabah. Selalu kalau orang pergi umrah, pergi haji, dia tanya apa benda ada dalam Kaabah itu. Rupanya dalam Kaabah ni ada tiga tiang. Dahulunya tiangnya dibuat daripada kayu. Sekarang dibuat daripada marmar. Dan kelambu yang paling mahal sekali ialah kelambu berwarna hijau. Sebab dia kelambu di dalam Kaabah dan dia juga kelambu makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nampak tak lampu-lampu ini? Ini adalah lampu-lampu yang dihadiahkan oleh sultan-sultan Islam zaman Abbasiyah, Utsmaniyah, Umayyah. Mereka datang melakukan ibadat haji, mereka hadiahkan lampu ini kepada Kaabah. Lalu lampu ini masih lagi tergantung, disimpan di atas ini. Ustaz, kalau kita masuk ke dalam Kaabah, kita nak menghadap mana? Jawabnya, kat mana-mana kita menghadap pun boleh. Tapi Rasulullah apabila masuk, dia akan menghadap melalui di sini, Babu Taubah ke arah Hijir Ismail. Dari segi hukumnya, kalau kita nak masuk ke dalam, menghadap mana-mana, boleh, tak ada masalah. Di antara orang Malaysia yang ustaz tahu, dia beri penghormatan masuk ke dalam Kaabah ini,
antaranya ialah Tun Mahathir. Yang dapat masuk juga ialah Dr. Harun Din almarhum, yang juga dapat masuk baru-baru ini Datuk Hishamuddin. Tapi sebelum itu, yang mengajar mukaddam siapa? Datuk Hassan Azhari, Tan Sri Hassan Azhari, yang mengajar mukaddam itu pun diberi penghormatan masuk ke dalam Kaabah. Pada ketika itu dia menjadi hakim musabakah Al-Quran yang dianjurkan di Riyadh. Jadi lepas saja daripada situ, hakim-hakim ini dibawa pergi ke ke Masjidil Haram, diberi penghormatan masuk ke dalam Kaabah. Jemaah tanya, ustaz berapa kali dah masuk? Oh ustaz, banyak kali masuk. Hampir setiap kali pergi masuk. Masuk kat mana? Masuk dalam Hijr Ismail. Masuk, siapa masuk Hijr Ismail bermakna dia masuk Kaabah. Sebab Kaabah asal yang dibina oleh Nabi Ibrahim panjangnya sampai ke Hijr Ismail. Apabila Kaabah ini runtuh beberapa kali, pembinaannya dibuat lebih kecil sedikit daripada Kaabah asal. Sebab itu Hijr Ismail hukumnya Kaabah, kita tak boleh shortcut masuk ke dalam. Kalau shortcut masuk, batal pusingan tersebut. Kalau kita sentuh Hijr Ismail, batal pusingan tersebut, seolah-olah kita sentuh Kaabah. Kalau kita pusing-pusing sentuh Kaabah, pusingan tersebut batal. Jadi kena tambah satu pusingan. Ni Malik Abdullah keluar daripada Kaabah. Kita pun pergi ke Bukit Safa, mengadap ke arah kiblat. Kita pun niat untuk nak sa'i ikut ustaz. Allahumma inni uridu an as'a baina Safa wal Marwata sab'ata aswatin sa'yal umrati fayassirhu li wa taqabbalhu minni lillahi ta'ala. Bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, walillahil hamd. Lalu kita pun mula turun bukit ini. Ni berakhirnya tempat tolak, tolak kursi roda, bermulalah tempat sa'i. Tapi biasanya kita ambil basi sedikit, di atas ni kita dah mula dah. Okey, ikut ustaz. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallah al-azim wa bihamdihil karim bukratan wa asila. Apabila kita sampai je lampu hijau ni, yang lelaki sunat belagi anak, wanita tak sunat belagi anak, hanya lelaki saja. Kita tukar doa, rabbighfir warham wa'fu wa takarram wa tajawas amma ta'lam innaka ta'lamu ma la na'lam innaka antallah al-a'azzu al-akram. Kita berjalan lagi ke depan, kita tengok Bukit Marwah saja, kita tukar doa lain pula. Inna Safa wal Marwata min sya'airillah, faman hajjal baita
awi' tamara fala junaha alaihi ayat tawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna allaha syakirun alim. Sampai di Bukit Marwah kita mengadap kiblat, bismillahirrahmanirrahim walillahil hamd. Kita start pusingan kedua pula dengan lain perkataan, daripada Safa ke Marwah kira satu, daripada Marwah ke Safa dua, daripada Safa ke Marwah tiga, daripada Marwah ke Safa empat, daripada Safa ke Marwah lima, daripada Marwah ke Safa enam, daripada Safa ke Marwah tujuh. Maknanya berakhir di Marwah. Dah tamat tujuh, kita pun baca doa tamat sa'i. Lepas tu ambil gunting tahallul sekurang-kurangnya tiga helai rambut yang mesti berakhir di kepala. Ada jemaah haji bukan tahun lepas 2016 2015, tanya dah tahallul lah, dah kat mana cukup misai? Ha? Misai, adakah misai ini berakhir di atas kepala? Tak, jadi misai tidak dikira. Ha? Kalau kita cukup janggut pun, ambil janggut potong, adakah janggut ini berakhir di kepala? Tak, maka tidak dikira. Yang dikira saiban dikira, kat sini kira, atas kepala kira, belakang kepala kira. Jadi wanita ambil ekor kuda, jaga-jaga aurat, orang masuk gunting, sama-sama wanita gunting, ataupun suami tolong guntingkan isteri. Jangan jadi jemaah daripada Pakistan, dia cabut je kain tudung, rambut bercelurai, dia pun holler kepada ustaz suruh kita tolong tahlulkan. Jadi kena jaga aurat. Lepas dia dah tahlul, barulah kita baca doa selepas tahlul. Bermakna selesailah umrah. Apabila selesai umrah, bermakna confirm kita telah pun memilih haji tamattu'. Apabila kita dah confirm pilih haji tamattu', bermakna bermulalah bayaran dam. Dah ada boleh bayaran, kena bayar dam seekor kambing bagi haji tamattu'. Tahun lepas 475 riyal. Ni sa'i Marwah tahlul. Dulu guna pisau belik tu lah, pisau cukur. Tapi sekarang dia tak benarkan lagi, kena pergi dekat kedai. Di dataran lagi kita habis sa'i je, khamsariyal, halak tu makna cukur, khamsariyal. Kita pun dengar khamsariyal je ikut sampai kat kedai 20 riyal. Elok-elok atas dayak kena tipu. Berapa ramai jemaah kena tipu macam tu. Dekat dataran 5 riyal, lepas tu jadi 20 riyal. Jadi selepas ini kita berulang alik beribadat di Mekah. Lepas tu kita tunggu hari tarwiyah. Hari tarwiyah ni apa? Hari apa? Tarwiyah ni maknanya hari isi air. Jadi zaman dulu nak wukuf 9 Zulhijjah, hari ke-8 dah isi air dalam dia punya kulit-kulit kambing dan sebagainya, binatang, letak atas belakang unta sebab mereka nak bawa pergi ke padang Arafah. Kalau ikut haji Nabi, dia bertolak daripada Mekah pergi ke Mina, tidur di Mina, lepas subuh esok baru dia tolak pergi ke mana? Pergi ke padang Arafah. Tapi oleh kerana kita tabung haji susah kalau nak buat begitu, maka dia terus pergi daripada Mekah, terus pergi ke padang Arafah. Bermula tahun lepas dah ada 3 syarikat yang buat tarwiyah ini. Andalusia termasuklah Gemilang, dan termasuklah CS Holiday dan sebagainya. Mereka dah mula buat
tarwiyah. Bermakna dia bergerak daripada Mekah pergi tidur dekat Mina. Jadi untunglah orang tak ada dekat Mina. Jadi khaimah tu dia conquer seorang. Jadi untung juga kita yang berada daripada Arafah. Oh, khaimah Andalusia kosong. Kita pun pergi tidur dekat khaimah Andalusia daripada Arafah. Jadi tidak berlaku berasak-rasak di padang Arafah. Jadi cukup sekadar itu untuk pada malam ini. Sementara kita nak tunggu hari Tarwiyah 8 Zulhijjah. Lah seminggu lagi. Jadi eloklah hari Rabu depan kita sambung pergerakan daripada Mekah pergi ke padang Arafah, wukuf di Arafah, kutik anak batu di Muzdalifah, kemudian bermalam di Mina, nafal awal dan nafar akhir, nafas sani, kemudian balik semula lakukan tawaf ifadah dan juga sa'i, maka selesailah haji tamattu. Untuk siri seterusnya lepas isyak ini ustaz ada lagi satu di surah Al-Falaq, tapi bab haji ifrad di sana. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan hamidi.